sempena Hari Kebangsaan, marilah kita memanai tema Malaysia Prihatin dengan tekad dan iltizam yang baru untuk menjamin kemakmuran negara dan kesejahteraan rakyat Malaysia. Saya ingin merakamkan ucapan penghargaan dan terima kasih kepada Barisan Harapan Negara yang telah memainkan peranan penting dalam melindungi kesihatan dan keselamatan rakyat, mencerdaskan semula ekonomi serta menjamin kebajikan rakyat. Demi kemenangan hakiki, marilah kita maju sederap terus ke hadapan dan menggilap jati diri untuk terus mendaulatkan Malaysia sebagai sebuah negara bangsa yang berdaulat. Ayo, kita bulatkan tekad dan semarakkan semangat cintakan negara sempena merayakan Hari Kemerdekaan yang ke-6. Selamat Hari Kebangsaan, bersatu untuk Malaysia. Selamat Hari Kebangsaan! Merdeka! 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 Malaysia!